Assalamualaikum semua kembali dalam podcast Bola Cahaya Bermaruah episod 13.0 13 ah 13A. Ha uh, minggu lepas kita ada rekod satu episod uh, namun gagal dikeluarkan atas sebab-sebab tertentu yang kami enggan dedahkan. Jadi kami minta maaf atas ketidak upload dan episod itu. Maaf lah. Okey, um, sekali lagi aku ucapkan terima kasih kepada korang semua yang masih menonton, masih menyokong podcast Bola Sepak Bermaruah. Aku minta korang like, subscribe, share video ni, komen kalau boleh uh, sebarkan macam mana korang seperti korang sebarkan fitnah. So, sebarkan podcast ni untuk semoga kita semua lebih maju jaya lah. Okey, untuk episod kali ini, kita semua tahu buat liga saingan liga super dah bermula. Tetapi sebelum tu, kita update sikit lah. Tak manis kalau kita tak update uh, berhubung dengan pemain kebangsaan kita, Faisal Halim. Um, la, laporan terkini mengatakan dia akan jalani pembedahan keempat minggu depan. Dan pembedahan itu akan menggunakan kulit perhenya untuk ditampal lah tak silap aku di kawasan-kawasan yang alami lecur tahap empat tu untuk memudahkan rawatan. Dan menurut Dr. Selangor FC, pakar perubatannya, kalau tiada kompilasi dan uh, prosedur itu berjaya, mungkin Faisal Halim tak perlukan lagi pembedahan lain selepas ini. Jadi kita doakan uh, agar Faisal Halim kembali sembuh seperti sedia kala. Uh, mana tahu ada rezeki mungkin boleh kembali beraksi di atas padang. Jadi terus kuat Faisal Halim, kami bersama anda. Um, hari itu tapi aku rasa dah okey kot. Hari itu dah keluar report yang dia mengidam nasi kanda. Tu dia. <laughs> Hebat. So all the best Faisal Halim. Jadi, kita terus ke atur cara pertama kita. Kita pun dah tahu uh, game week pertama dah lepas. Kita recap sikit uh, keputusan. Uh, JDT menang 3-0 lawan Selangor sebab... Sebab Selangor uh, tidak hadirkan diri. So, walk Over menang 3-0. JDT raih 3 mata penuh. Shihan 3 biji kan? Kan? Shihan 3? JDT raih 3 mata penuh dan menjulang trofi Piala Sumbang Sih. Um, kemudian kita ada PDRM lawan Kedah. Kedah menang 1-0. Menang tipis. Uh, Pahang mengalahkan Kelantan Darul Naim 1-0 juga. Uh, Terengganu menang selesa ke atas Perak 3-1. Sabah seri tanpa jaringan dengan Pinang dan KL City seri satu sama dengan Kuching City FC. Okey Jang, um, aku rasa sepatutnya sepatutnya lah atas kertas kita kena bincang pasal aksi pelan sumbang sih. Tetapi memandangkan perlawanan itu tidak berlangsung, Dibatalkan Kita terus ke Perlawanan seterusnya lah Aku nak cakap pasal PDRM Kedah sikit um, Kembalinya Syafiq Ahmad Bersama Kedah uh, Tahun lepas Dia bersama Kedah juga Tapi sekejap uh, Sebab ada beberapa Perkara yang berlaku Jadi Syafiq Ahmad dipanggil Semula ke JDT Tapi kali ni dilonkan Semula ke Kedah Dan pada Seawal minit pertama je Syafiq Ahmad dah jaringkan gol Kau yeah. tengok gol dia? Uh, tengok di highlight <laughs> Sebab game petang sebab Game, game petang. petang Jadi kau Kau rasa yeah. Aku pun tengok gol tu aku hmm. rasa aku rasa aku rasa happy untuk dia hmm. dia boleh kembali beraksi dan lepas yeah. baru seminit main dah gol gol yang baik jugaklah pada aku rasa macam mana aku rasa tu bagus untuk Ahmad lah. Dia kembali semula ke Kedah, dia memang dia nak main Kedah. Dia nak main Kedah, betul. Uh, kalau tak salah, dulu g sembilan pernah cuba nak dapatkan dia juga yeah, kan? Ya, uh, dan dia... Dia sendiri memilih untuk pergi ke Kedah? Dia memilih untuk Kedah sebagai pilihan pertama, tetapi kalau Kedah gagal ke saingan Liga Super, mungkin dia akan ke g uh, time pada okay, masa okey Jadi okeylah untuk dia, untuk Syafiq Ahmad, kembali menjadi ganggol, uh, dapat minit permainan. Mm -hmm. uh, jadi itu satu benda yang aku rasa akan berlaku kepada mana-mana pemain lah. Yang kembali semula ke tempat yang dia nak main, dia mm. nak score, dia happy. first. Betul first game kau dah score itu memang boost lah untuk dia untuk dia aku rasa dia akan terus perform lah lepas ni nampak nampak aku pun nampak dia happy um, Jad aku tak nak cakap capi amat dengan kau aku hmm. nak cakap sikit pasal Sony Norde tahun hmm. lepas Sony Norde dengan Terengganu selalu dikecam antara bukan selalu dikecam lah Sony Norde ni macam dah jadi meme hmm. tak silap aku pada dah setengah musim ke dia macam dah buat contohlah aku tak apa ingat numbers dia katalah dia dah buat 25 percubaan satu orang target macam tu lah <laughs> macam tu lah meme dia tapi dengan kedah diberi lilitan captain hmm. oleh Nafuzi Zain untuk match pertama tu aku rasa Nusoni Nurdi baik kau rasa macam mana saya rasa dia dia sebenarnya dia dia seorang player yang bagus uh. tapi saya rasa mungkin masa dekat Terengganu uh, mungkin tak boleh adapt dengan tactical. Takti taktikal taktikal Tommy Slav uh, uh, mungkin tak hmm. boleh tu uh, sebab mungkin dekat kedah uh, dia senang menyelah dia diberikan kebebasan dekat atas tu mm -hmm. uh, it, mungkin itu faktor dia mungkin masa dekat tengah tu, mungkin dia tak ada kebebasan tu mungkinlah uh. okey um ni kita ke perkara yang lebih am uh, beraksi di selayang kan tak silap betul di selayang pada waktu petang dan kita pun sedia maklum sekarang cuaca kalau petang hujan ah, ya yeah, betul kebiasaannya ribut mm -hmm. 15 minit pertama, kedah PDRM tu aku rasa okey, menarik. Kedah banyak menyerang, PDRM pun uh, boleh beraksi dengan baik jugalah walaupun banyak diserang. Tetapi lepas hujan turun, dia jadi, jadi bendang. bendang. Dan perlawanan <coughs> apa, aksi ngocah. <coughs> Kita boleh saksikan aksi ngocah di padang selayang Selayan Selayang ni biji dah? Selayang. selayang, selayang. Jadi, perlawanan diteruskan sampai habis tau. Sampai <coughs> habis dan bila passing bola sangkut sebagainya aku dah pada waktu tu aku dah hilang minat lah kau aku tengok live hmm. pada waktu tu aku dah hilang minat lah jadi patutnya diteruskan ke kalau dah terpaksa main macam tu jam uh, aku rasa aku tak tengok uh, secara live. keseluruhan kan hmm. live kan tapi uh, aku rasa diteruskan lah kalau dia masih boleh dimainkan lah selalunya ref yang bagi keputusan dengan match commissioner betul, kan betul. yang menentukan half time tengok macam mana tapi uh, isu nombor satu diteruskan tidak ialah nombor sekarang ni, game ada petang, ada malam dan memang sekarang musim hujan mm -hmm. Aku rasa pengurusan stadium Kena bertindak lebih awal lah kot Contohnya uh, Membeli canvas lindungi mm. padang, kalau dah tahu dah hari-hari hujan Kalau kau ada next Petang besok kau ada game Kau dah boleh lah cover dulu Bukannya kau cover seminggu sampai rumput mati, mati kan mm. uh, Ataupun uh, saliran, contohnya paroi kena. Mungkin buat saliran kalau, mahal sikit lah kot kalau dia nak buat Kalau uh, nak perbetulkan sistem saliran, mungkin makan kos tetapi hal canvas ni bukannya ini kali pertama kita bangkitkan. Yalah eh sebab kita sedia maklum Malaysia memang hujan. Hmm. Memang uh, apa option yang kita ada lagi? Tahan hujan ke, alihkan hujannya ada semua tempat hujan sekarang. Jadi ada benda yang kita kena buat. Aku aku masih anggap uh, cover cover padang tu adalah paling cepat dan murah. Murah betul tapi macam uh, apa ni? Dalam kes ni dia masa main tu hujan kan. So mungkin terlalu lebat jadi padang melecak. Oh, dia betul-betul. Okey kita tinggalkan tapi kita nak ucap tahniah Kedah, tahniah kepada Fuzil Zain, Syafiq Ahmad, uh, raih tiga mata. Ah sayangnya walaupun Kedah menang okay. poin mereka masih kosong je. Masih kosong je. Kau tahu tak kenapa poin dia orang masih kosong? Siapa setak bayar gaji? <laughs> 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 Itu adalah hukuman daripada MFF. <laughs> Berapa hari kena didak? Tiga mata. Dia kena didak tiga, mata. mata. Jadi uh, penyokong Kedah walaupun menang tapi markah masih kosong. So tak ada, tak ada beza lah Kedah dengan Negeri Sembilan. Cuma Negeri Sembilan tak ada game. Negeri Sembilan relax ha. je. Gaji bayar. Walaupun lambat. <laughs> walaupun lambat. <laughs> Okey, kita ke match seterusnya yang aku nak cakap juga. Um, aku rasa match ni menarik. Match ni yang paling menarik iaitu Terengganu lawan Perak. Berkesudahan 3-1 kepada Terengganu. Um, Akhirnya Rashid tak main tak silap aku. Eh, tak tahulah kalau salah ni potonglah eh. Betul betul. Ha, betul, lah. Ya? Okay. Dia baru dia baru turun training 2 3 hari lepas. Right. So tak payah potong yang kita. Ah uh, 31 aku nampak uh, perancangan coach slavstein Steinbrückner ni ada macam lebih-lebih lebih sebati, lebih serasi dengan pemain. Tapi jak, kita kena cakap pasal gol pertama perlawanan itulah. lah. Uh, gol Nurilo yang mungkin keterlaluan kot tetapi disebabkan aku terlalu excited dengan saingan Liga Super yang baru bermula ni kontender hmm. contender untuk goal of the season setakat ni yalah kalau tengok minggu pertama itu je gol yang menarik ada satu lagi gol hmm. uh, Manuel Hidalgo gol free kick Hidalgo free kick tu is too common lah too common hmm. kan eh? Ijat kutuk player JDT Sean pernah buat lagi menarik daripada Hidalgo oh. <laughs> Okay, uh, komenlah sikit sekejap gol-gol Nurilo tu. Bagi saya, tak lah. Nak kata salah defend perak pun, susah juga. Nak dia lah untuk gol macam tu. Luck dia? Saya, eh? uh, saya tak nampak lah. Sebab um, tak silapkan daripada tahun lepas, uh. Nurilo memang aku perasan dia memang ada ability untuk buat uh, percubaan jarak jauh lah. Uh, dan menjadi untuk perlawanan berdepan perak, Perak ni sebenarnya rapat juga dengan kita kan? Betul. Hubungan perak, perak ni. Perak sentiasa di hati kita orang. Lah. Ha. Tapi cuma musim lepas dia di bawah kita lah menang makan sengen liga di bawah kita. Game tu aku tengok Terengganu -teng -teng menepati lah. Uh, menepati jangkaan. jangkaan. Ha. Jadi sebuah pasukan yang akan memberi saingan hebat. Betul. <coughs> tak salah aku tak sampai 10 minit dah satu gol. Betul, betul. Ya uh, gol aku uh, tak ingat. Ya, ya. Dan serangan pun banyak. Uh -huh. Especially, then, uh, tapi aku aku sedikit Pras dengan penjaga gawang Perak lah. Brian C. Eh bukan. Aziz Nasri. sorry. Uh, ha, sepatutnya gol kedua tu aku tak faham kenapa dia tumbuk. Tak salah aku gol kedua tak salah aku. Ya yeah, ya yeah, ya yeah, gol kedua. Dia dive bola bawah dan dia tumbuk. Mungkin terlalu jauh untuk ditangkap kot. Tak, aku ulang balik benda tu aku tengok kan. <laughs> aku ulang balik kan. Dia, dia bagi aku dia sepatutnya sama dia tangkap. Sebab kalau bola tumbuk ni halung bola tinggi. Betul. Kalau kau tumbuk dia lagi tinggi lah. Okay. Kalau kau tumbuk bola bawah, dia pergi ke kaki orang lah. Walaupun okay. dia sebenarnya kena defender sendiri. defender sendiri dan masuk kan. Jadi kau nak pertikaikan pemilihan pemain CEO Perak ke ni? <laughs> <laughs> Bukan. <laughs> Tetapi, uh, yelah Perak hanya dapat gol melalui penalti. Ya yeah, betul. Dan uh, Tengganu dapat gol daripada gol permainan tiga-tiga gol tu gol permainan lah betul. kan. Uh, dan gol ketiga tu pun sebenarnya memang cantik lah gol ketiga tu yang dia through ball and then Tapi aku still anggap kalau keeper dia masuk lebih awal mungkin bola tu boleh diselamatkan Mungkin okay, betul-betul um, aku setuju juga tetapi memandangkan kau dah petik gol ketiga tu Penjaring gol ketiga untuk Terengganu itu namanya Cukwu Nabuike Chijioke um, Berusia 32 tahun agak berusia um, Memulakan kariernya dalam di Malaysia dengan Shah Alam Antlers tak silap aku Liga Sosial lah. Liga Sosial. Hmm. Uh, kemudian dia tahun 2023 kot, dia bersama PDRM sekejap. Hmm. Kemudian dia sertai Terengganu FC 2. Hmm. Uh, dan menurut pengulas perlawanan tu, Aiman Sakaiciman, shoutout, um, menyerlah dalam saingan Piala MFL. Kemudian tahun ni hmm. beraksi dengan skuad senior Terengganu FC, menjaringkan gol pertama dia untuk penampilan pertama dia kot kalau aku tak silap lah eh. So, a uh, fairy tale story untuk Cukuna Buike. A uh, gol dia pun gol menarik, true ball. Mm -hmm. Dia baru je masuk atas padang, mm -hmm. dapat true ball terus score. Fairy tale. Kalau yang mungkin tak berapa faham apa aku cakap ni, kau anggaplah cerita dia hampir sama dengan Jamie Vardy cuma dia belum menang liga lagi. So, mungkin apa yang kita boleh uh, rumuskan daripada penyerang ni, Cukuna Buike ni yang Liga sosial kita pun ada pemain berkualiti lah kot Walaupun dia import Tapi aku harap Perak kembali bangkit lah lepas ni Wah Main macam ni ada sebab dia Sebab aku ke? percaya Yusri Cik lah dia, dia, oh. dia, dia, tak, dia, takkan duduk diam Betul Dan juga CEO <laughs> Aku dah agak lah Aku dah agak Dia takkan duduk diam Dia mesti Dia mesti lakukan sesuatu Aku, aku sebagai Sebab aku rasa aku dah kenal sikit kan Kenal CEO dia lah Bila dia buat sesuatu Dia akan buat sampai jadi Okay So ada cerita sikit Hal CEO ni nanti Tapi nanti aku bawa Ke, ke segmen seterusnya Okay uh, Itu sahaja kot Yang kita boleh bincangkan Yang aku nak bincangkan lah Sebab Sabah-Pening tu Aku tengok match dia Hambar Kosong-kosong Boring, boring, boring. boring. Uh, Sabah banyak menyerang Cuma aku rasa Pening uh, Di bawah kendalian anak Rizal Solid lah Defensively solid Sik Izan Sik Izan. Si Izan Is perform oh, Is perform <laughs> Dan di barisi pemain muda je yes. kan? Yes, uh, Penang, kalau ikut statistik untuk minggu pertama ni Penang menurunkan paling ramai player World Cup 3 Iaitu empat ha. 4 orang Bukan masuk satu game maknanya ada pertukaran tu 4 orang ha. 4 orang World Cup 3 yang main game tu Okey Tu pun Sabah tak boleh makan Main dekat Likas Betul, stadium pun tak penuh Kenapa? Ah, ha. ha. Yang yang saya nampak lah untuk minggu pertama ni Stadium ha, okay. yang penuh Terbeluh Temerloh dan aku rasa tereng, Terengganu okey sikit lah Terengganu, terengganu sebab okay stadium sikit. dia besar So yeah. kita nampak macam tak ramai Tapi sebenarnya ramai, ramai betul. Tapi temerloh dengan kapasiti kecil Itulah sebenarnya kapasiti Liga Super Benar uh. Dan happening Dah hujung-hujung match happening Main lampu Betul ampu. enjoy ah. Tapi aku tengok uh. Uh, Lampu stadium temerloh Aku terpengajak dia main malam tau uh. Stadium temerloh main uh. malam aku, aku, aku rasa gelap Aku rasa Tidak Tak cukup terang lah Ah, ni pendapat aku. Aku rasa di atas padang okey, cuma di bahagian kawasan penyokong tu nampak gelap sikit. Kan? Lah. So, as long as padang cerah okey lah kot. Hmm. Kalau tempat penyokong gelap ni dia kira okay, vibe-vibe vibe luar negara sikit lah. Sebab kan. aku menjangkakan dia main petang, semula. Hmm. Mana nak dapat stadium tepi sungai? Huh. Daripada stadium tu boleh nampak sungai. Okey. Ha. Huh. Healing terus. Huh. Kalau kalah healing terus. <laughs> Tunggu kami datang. <laughs> <laughs> Kalau sempat sebab aku rasa sekejap dia eh, main bola uh, Dia baru tak silap uh, mungkin sepanjang tahun ni. Oh sepanjang tahun. Sepanjang season ni. <laughs> Sepatutnya sampai half season. Tapi tak tahulah kemungkinan boleh drag terus. Relax je. Selama ni Pahang ada dua stadium. Ada satu pasukan tu. Pakai stadium orang. Dia. Okay. Uh. <laughs> <laughs> Sedih. <laughs> tak tak. Saya okay. Saya okay. Uh, kita ke sebab kita dah dah review sikit, kita nak preview pula lah hmm. uh, untuk match week 2 uh, hmm. uh, perlawanan Liga Super untuk yang keduanya lah. So ada kalau match week pertama tu Negeri Sembilan FC tiada perlawanan sebab kita ada nombor pas, jumlah pasukan yang ganjil dalam persaingan Liga Super. Hmm. So setiap minggu ada satu pasukan akan berehat. So Negeri Sembilan berehat untuk minggu pertama. Minggu kedua ni tak selaku KL City pula berehat. So perlawanan yang ada ialah Kelantan Darul Naim berdepan Sabah. Uh, kita buat ni dah terus lah oh. Uh, prediction terus Prediction Sabah game tu. Apa JDT K KD, eh, KDN, Sabah. KDN lawan Sabah Kementerian Dalam Negeri Kalau kita tengok first game lah kan KDN ni attacking dia memang tak Tak bahaya lah Tapi cuma yang bahaya dia Defensive dia okay. KDN ni Ampuh. Defensive dia Ampuh lah. Ha. Ha, okay. So untuk lawan Sabah yang Sama juga tak ha, Gagal meraih kemenangan Masa lawan Penang uh -huh. So saya expect Game ni akan berakhir dengan seri juga os -os. Seri juga eh ha. Okay, jangan sama? 00. Seri kosong-kosong? Mm Seri. -hmm. Aku jangkakan Sabah akan menang ni. Sebab kalau Sabah gagal raih tiga mata penuh lawan kementerian dalam negeri ni, <laughs> uh, tercalar lah imej Sabah sebagai pasukan yang segan, disegani beberapa tahun kebelakangan ni. So aku put my money on Sabah. L uh, secara metaforanya, eh, bukan secara betul-betul. Kepelawanan kedua JDT NSFC, Jan? Eh... Uh. Takkan jadi tim takkan jadi tim menang. 1-0. 1-0. Sejat. Hmm. saya rasa uh, coach Azmi ada resipi tersendiri. Yeah. <laughs> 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 ada resipi tersendiri. So saya tikam JDT menang 2-0. <laughs> uh, no brainer lah kalau kita cakap JDT tak menang kan So aku JDT akan menang mudah Aku rasa JDT akan menang mudah um, Cuma kalau Negeri Sembilan boleh bertahan daripada melepaskan gol sehingga babak kedua dia akan dia akan ada peluang tu cerah sikit untuk Negeri Sembilan cipta kejutan dah cerah sikit je dalam 10% uh, dan aku rasa ni perlawanan yang penting juga untuk Negeri Sembilan macam aku cakap tadi dia berehat untuk minggu pertama hmm. kau rasa kau rasa ada ada impact tak jang sebab Negeri Sembilan tak main first week dan baru nak start second week ni kau kena ingat JDT pun tak main first week adakah ada impact tak kepada perlawanan ke ataupun fitness pemain tu macam mana ada Hmm. Maknanya, semua baru nak start main lah. Uh -huh. okay. Tengok online semua dah start, kita baru nak start. Aku rasa kalau dia baru start, uh, on kita punya site, okay. On, aku assume on uh, dia punya site, dia mungkin belum hunger dia tu belum ada, belum garang dia tu belum keluar lagi lah. Mungkin. Harap-harap hmm. mungkin. macam itulah. Haa, uh, dia belum panas lah maksudnya, belum hmm. panas. Kalau boleh kau, team seri ke? <laughs> Tapi JDT hari itu dia pre-season, dia banyak jumpa kelab-kelab bagus lah. Kalau kita tengok JDT lawan Real Murcia, kita lawan dia membau. <laughs> <laughs> Macam. <laughs> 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 oh, gua punchline. Punchline. Okey. Aku tunggu tu kan. <laughs> aku tunggu, aku tunggu aku nak nak dekat kan. <laughs> Okey, yang ketiga aku rasa uh, ni ni match paling paling <laughs> ni match paling menariklah untuk game week 2. Selangor berdepan Kedah. Um, Selangor match pertama juga sebab dia tak main hari tu berdepan JDT. So Kedah uh, ada momentum menang 1-0. Main di uh, Selangor sebagai pasukan tuan rumah lah. Jad? Hmm, Selangor, Kedah saya nampak advantage dekat Kedah lah sebab kita pun tak tahu Selangor ni perform macam mana sebab hmm, dia tak main hmm. first game itu. Saya rasa Kedah menang 2-1. Okey. Selangor menang. Selangor menang. 3-0. Uh. Selangor kena lah menang. Dia dia kena tunjukkan sesuatu. Ha. Ha. dengan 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 apa? Segala yang melanda segala mereka. Yang melanda kan, dia kena menang. Betul betul, betul. Dia uh, mungkin dia menang sikit, sikit. Mungkin mungkin tapi aku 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 sependapat dengan Ijaz aku. Aku tak rasa Selangor boleh raih tiga mata penuh sebab uh, first sekali dia orang tukar jurulatih. Tajeh Ho dah tak ada. So sekarang Nizam Jamil yang mengendalikan. Um, kalau corak permainannya sama seperti apa yang Tan Cheng Ho buat, mungkin ada peluang untuk Selangor menang. Tapi kalau Nizam Jamil menerapkan taktikal yang berbeza Susah sikit kot player nak serasi dan sebagainya kan So Nasi kandak lah, nasi kandak menang lah Yang keempat Perak lawan PDRM Saya pilih Perak, come on Perak power kot, ada Haziq Nazli Main di mana di Perak? Main di Perak uh, Aku harap penyokong-penyokong Perak turun lah hmm. Daripada kampung gajah tu kan <laughs> hmm. Buat apa duduk kampung gajah malam-malam Turun lah stadium Ipoh hmm. Si Iskandar semua tu. Jangan ada sejarah dengan Kampung Gajah. Nanti kita ceritakan lah. Nanti kita ceritakan hari lain. Yeah, lah. aku, aku rasa Perak boleh menang. Perak boleh menang. Jat? 2-0. Hmm, um, I beg to differ. So, <laughs> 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 saya rasa PDR yang akan menang 1-0. Eh. Hey. Saya so, tetap tak yakin dengan Perak. Oh. PDR ah. yang akan menang 1-0. Awak ada personal ke? dengan Saya perak tak eh. ada masalah personal Ayat. dengan Dato' <laughs> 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 Minta maaf! Minta maaf! <laughs> tak mention <Termincian> nama! <laughs> uh, tapi saya rasa uh, PDRM Kalau tengok gameplay tu PDRM punya attack agak berbahaya sebenarnya Se Mungkin masa lawan Kedah itu Sebab padang, padang mm, mm, mm. Uh, Yang menghalang performance dia orang mm. Saya rasa PDRM menang 1-0 uh, Possible sebab masa lawan Kedah tu Aku rasa jentera serangan PDRM agak menonjol cuma tiada penyudah je tak ada kan aku rasa Bruno Suzuki ada dua tiga empat peluang kot uh, sejak masuk Islam ni makin mengganas dia sejak kahwin sejak kahwin sejak masuk Islam dah kahwin ni makin mengganas Bruno uh, seorang lagi tu siapa aku tak ingat lah aku tak ingat sorry sorry aku tak ingat so ada ada harapan lah juga PDRM ni di bawah kendalian Pimaniam eh ah, hmm. oh, uh, Pimaniam, Pimaniam. Sik, baik tak salah Perlawanan seterusnya, Kuching City versus Pahang. Uh, aku jawab dululah. Ni aku rasa Seri Pahang menang mudah kot. Um, walaupun pada match day first saya tu Azam Aziz tak main antara player favorite aku. Uh, tapi serangan aku rasa squad Sri Pahang ni terlalu solid. Dia ada Kepa Sherman. Uh, dia ada uh, Baki Yudin. Baki Yudin ni aku rasa ni might be dia punya breakout season lah. Aku harap ni breakout season Baki Yudin lah. Dia dah selalu disebut-sebut sebagai pemain muda yang berpotensi. Tapi dia belum buat Lonjakkan tu daripada pemain berpotensi kepada pemain yang boleh deliver. So aku rasa Siti Pahang boleh dan ikut Jam? Aku rasa Kuching City. Kuching City eh? Kuching City hari tu masa dia lawan KL kan? Ya. Yeah. Aku rasa dia orang okay. Dia boleh uh, dapat dua gol walaupun satu yeah. tu dibatalkan. Uh -huh. Uh -huh. Aku rasa dia Kuching City. Siapa dia punya? Ayu uh, Bukan? Siapa? Striker dia tu. Uh, Cici Kipri? Ah, uh, Kipri. Kipri, Kipri uh, ya. Yeah. Kipri ada aku tengok Uh, boleh pergi lah tim tu aku rasa. Hmm, okay. Mungkin mungkin draw. Okay. Hmm. Saya memilih Kuching City. <laughs> aku seorang lah ni. Kuching City akan menang 3-1 sebab saya tak berhati sebenarnya dengan serangan Pahang. Kenapa? Game hari tu terlalu banyak chances yang striker dia tak boleh nak sudahkan Betul. Ah ha, itu yang bagi saya uh, masalah nak buat game tu tak ada. Tapi masalah nak skor gol tu uh, jadi ada something wrong kat kat situ. Masalah yeah. nak skor golnya akan diselesaikan apabila berdepan Kuching City, okey? Sebab Pandi Ahmad kan dia? Ha? Pandi sebab Pandi, come on lah. Pandi kot, ha? Dia punya player, mostly player musim lepas ada Stefano Brundo, ada tadi aku cakap Bakri Yudin, Fadlisas ada lagi, uh, Azrif Nasrul Haq ada lagi. So aku rasa core tu dah solid. Tak, ni kiranya derby coach Singapura. Wow. Eddie Sharin dengan lah. tu. Eddie <laughs> Sharin lawan Fandi Ahmad kan? Menarik. Okey, ni perlawanan kedua paling menarik lah kot tadi. <laughs> Selepas Kedah. Okey, perlawanan terakhir uh, VS versus Terengganu. Jad Pinang versus Terengganu. Terengganu a uh, attacking power tapi Pinang defending solid. So kosong-kosong. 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 Jang 2-0 kepada Terengganu. Terengganu. Terengganu kena menang lah kot. Um, Aku rasa perlawanan ni Terengganu kena menang dan pendapat aku Terengganu tak boleh drop points. Terlalu banyak drop points musim ni. Ramai orang cakap yang Selangor akan jadi pencabar utama kepada JDT. Kita pun dah tahu JDT akan menang Liga kan. Um, aku tak rasa Selangor... Musim lepas, awal musim aku dah confident tahu Selangor nombor dua. Tapi tahun ni aku rasa kalau bukan Kedah, memang Terengganu nombor dua. Sebab utamanya ialah pertukaran coach di Selangor lah menggantikan Nizam Jamil menggantikan Tan Cheng Ho dengan Nizam Jamil aku bukan nak cakap Nizam Jamil tak bagus tetapi masih perlukan masa seperti mana Tan Cheng Ho masuk ke Selangor dia perlukan masa seperti aku rasa Nizam Jamil pun macam tu juga um, tapi kalau Selangor boleh buktikan aku salah aku suka so aku akan tembak Terengganu lah kut naik juara musim ni so Terengganu aku akan menyokong kau sehingga hujung musim dan kalau kau tak dapat nombor kita Sokongan aku tak akan ada lagi lah untuk kau. So itu saja untuk preview game week 2. Um, ada apa-apa yang kita nak bincang yang tertinggal? Oh, kau nak cakap pasal Negeri Sembilan ke? Aku suka jersey baru Negeri Sembilan. Okey. Kenapa Selama kau suka? Uh, kom, warna kali ni sangat uh, memberansang kalau menggairahkan lawan ada seksi. Aku suka oh, kebetulan aku pakai jersey ni. Ha uh, uh, ni jersey tahun lepas. Jersey tahun lepas. Ha. Kali ni dia round neck. Okay. Jesse Ronek memang aku suka. Okay. Uh, Ronek dia ring dia ni kuning. Dekat sini gol. Okay. Ini pun gol lah tapi metric gol. And then the kalau aku tak suka Jesse yang ada dua besar macam ni. Uh -huh. Jadi sembilan metric. So kali ni dia metric dia satu dan di bawah ni dia letak position untuk MBI dia gantikan uh -huh. dengan MBI dengan apa satu lagi aku lupa lah sebab uh, ada dua ada dua logo dekat sini lah. Uh. Pilihan colour tu sangat-sangat best Gold tu Okay, dia first then, Sorry, yang biru pula dia, dia tak pakai round neck tau Dia butang Satu butang Oh uh, Satu butang macam tu Aku rasa yang biru tu yang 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 menawan lah untuk aku hmm. Sebab kita jarang ada jersey biru kan Adalah lah, dua tiga kali tapi 2017 last hmm. Tapi masa tu tak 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 menggairahkan untuk aku lah hmm. Tapi yang kali ni menggairahkan um, Sebelum ni kalau tahun lepas mungkin peminat Negeri Sembilan, penyokong Negeri Sembilan mengkritik sedikit lah yeah. uh, jersey ni kan. Katanya template dan sebagainya. Tapi tahun ni Kelme tampil dengan desain yang lebih menarik lah kot. Aku yeah. tak pastilah template ke tidak. Tapi lebih menarik, jauh lebih menarik daripada masa lepas. Uh, Ijat, ada apa-apa nak cakap pasal Negeri Sembilan? <laughs> mm. Sebelum kau... Maaf, mai iklan kejap. Tadi kan kita cakap cara membawan. Dia mm. membawa tag you in the post. <laughs> <laughs> Ya, yeah, kita sebagai rakan media terbesar di Mambau. <laughs> kita kasi support team community. Come on ah. Mambau. Ah. Okay, Okey, balik ke Negeri 9 kan? ah. ah, pasal Negeri 9. Saya sebenarnya saya takut Negeri 9 nak start season dengan dalam keadaan sekaranglah. Kenapa eh? Sebab kalau kita tengok sebelum ni a ah, pre-season, pre-game <coughs> ada player yang belum mencapai tahap tahap sebenar lah mm -hmm. Sebagai contoh striker kita yang nombor 9 Mika Mika Junko okay. Mika Junko So um, Yelah lepas tu dengan first game ni kau jumpa JDT Second game kau jumpa Selangor PLFA pun kau jumpa Selangor Tiga game ni agak agak Membebankan lah saya rasa untuk squad Negeri Sembilan ni Faham. Untuk Coach Azmi sendiri Nak corak technical semua So saya harap uh, saya harap penyokong Negeri Sembilan tak judge melalui tiga game ni Ah, ha. ya yeah, betul-betul Sebab aku rasa Aku rasa benefitnya Ni ni benefit untuk Untuk Negeri Sembilan apabila memulakan musim Berdepan JDT dan Selangor Untuk dua perlawanan pertama kan So katalah dua-dua match ni kau Tak dapat point langsung So season kau akan bermula pada perlawanan ketiga tu So dua ni tak apalah Ni yang dua awal ni So kau ada Katalah kau boleh dapatkan tiga empat kemenangan Contohlah, kau start dengan 3-4 kemenangan, lepas tu match ke-5 tu kau lawan JDT. So, kau susah nak menang. Kau tak dapat result yang kau nak. Mungkin akan moral down kat sikit pemain, tapi aku rasa mentaliti uh, coach dan player kena macam kita harung je dua match pertama ni, apa jadi tak kisah, tinggal belakang dan match ketiga tu akan bermula season sebenar untuk Liga Sembilan. So, aku rasa tu benefit dia. Um, Harap-harap, harap-harapnya harap aku aku setuju lah dengan Ijat. Penyokong jangan terlalu terlalu tinggi ekspektasinya. Sebab JDT dengan Selangor memang jauh-jauh berada lebih baik daripada kita lah. Daripada Negeri Sembilan, uh, JDT beraksi dalam ACL Elite. Kan? Elite kan? Yes, Elite, uh, Elite. kemudian Selangor main ACL 2. So, tahap yang jauh berbeza Setakat lah. Setakat ni masih bermain ACL 2. Kenapa Eh? Ya? Dengan cerita mungkin ada hukuman. Tak tahulah itu sekadar rumus Hukuman lah. kerana tidak Sebab tidak hadir ke game oh. Ha. Tak tahulah itu just rumus Faham so, tak tahu. Kalau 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 tak dapat beraksi Aku simpati lah kot kepada Selangor Tapi mungkin pendekatan Tak boleh lah kita tak hmm. boleh cakap lah benda ni kan Masing-masing ada, ada, ada perspektif masing-masing um, Ada apa-apa lagi ni sebenarnya yang kita nak cakap Betul lah kau cakap tu Dua game pertama ni susah maknanya kau benda susah kau dah Dah lepas kan? Dah lepas. Ha, dah settle lah Tapi janganlah game selepas, pun susah juga kau buat <laughs> Game ketiga susah, game keempat susah, game kelima susah Semua tim kau lawan jadi susah Tu uh, pasal Mika tadi tu Kalau kita tengok sebenarnya musim lepas dia tak ada tim ke apa? Tak salah Tak ada tim, tak ada tim ha, Jadi mungkin dia ada fitness dia ada isu lah Dan aku tengok lawan friendly, lawan tanjung pagar tu dia memang nampak berat Tetapi Dia kena buat sesuatu lah untuk Menaikkan fitness dia atau Berdepan <laughs> kecaman penyokong Ya, yeah, terutamanya Jang Sebab <laughs> Jang, anti usuk bom dulu <laughs> uh, Saya nak tanya Apa jangkaan posisi Negeri Sembilan sampai habis season ni? Menamatkan saingan tak? Hmm. Tahun dua. lepas kita nombor 9 kan? Hmm. Aku... Rasa kalau kita dapat nombor 7 pun dah cukup baik Tapi dengan syarat mata tu kena lebih baik daripada musim lepas Kalau musim lepas kita dapat 25 mata Tahun ni kita, kita tambahkan kedudukan di kedudukan ketujuh kena 20 lebih 25 lah. Itu petua yang aku nak lah sebab berdasarkan corak perlawanan, corak permainan yang telah ditampilkan dalam semua friendly ataupun pre-season ni. Coach, saya bukan nak kritik kan ni, saya bagi tahu apa yang saya nampak ni. Um, macam tak nampak tak jauh beza dengan Kevin lah. <laughs> macam, macam, macam. Tapi uh, ada juga aku berbual dengan coach hari tu Dia cakap dia ada banyak variasi taktik informasi, variasi gameplay So kalau benda tu berjaya di, di, ditunjukkan di atas padang, I'm fine with it Aku faham tak semua game kita boleh defend, tak semua game kita boleh attack So kalau ada variasi tu aku sangat-sangat happy lah Bang, aku rasa Negeri Sula akan bermain dengan lebih baik musim ini. Uh, lebih banyak serangan, lebih banyak uh, position Kurang long, long ball mm -hmm. uh, Tapi yang akan membezakan dia sama ada dia orang boleh pergi lebih jauh tak terjauh adalah mistake Banyak mistake memang kau Memang tak ada point lah Dan uh, kita ada satu isu, aku bukan meragui Kita punya penyegar gawang Tapi kita dah dua tiga musim Bersama penyegar gawang terbaik Malaysia yeah. Kali musim ni kita bersama dengan yang bukan, bukan aku kata dia tak baik Tapi uh, perlu tunjukkan, perlu buktikan sesuatu lah Penjaga gawang kita Tapi aku akan support penjaga gawang kita Betul So, nombor berapa? nombor 6, nombor 7 Maksudnya lebih baik daripada musim lepas lah. Kalau tanya saya Saya tak kisah nombor apa, janji atas perak Oh Perak. perak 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 kau-kau kan. Perak dah siap set up team Bulan 2, bulan 3 itu kita baru siap bulan lima. Huh. Ha. Kalau, dia kita, kalau kita atas perak, hmm. siaplah perak. Saya masih ingatlah ada ayat uh, salah seorang pihak pengurusan. Mungkin ada. pihak pengurusan <laughs> perak lah. Dia tanya saya kan. Ni lawan negeri sembilan nanti berapa kau nak perak pantai? Oh. Saya tak nak cakap apa lah kan. Kita jumpa atas padang lah. <laughs> masih baik aku tak ada je. Kalau aku ada tanya tu aku akan tanya dia. Berapa, apa kedudukan perak menamatkan musim Liga Super yeah. tahun lepas? Mula sekali kita kena pasang bilah kipas dekat kita ni bilik pasal Sebelum pergi jauh Kalau tak kali kedua dia akan buat video pasal orang kita Ni teknologi baru ni tak lama lagi akan sampai Bunyilah kuat angin dia Mangai -ma -ma. Tak nampak bilah eh. Sebelum pergi jauh Bilah kipas pasang dulu Disebabkan video tu Hilang maruah aku -maru. <laughs> tak tahu <ada> pergi kerja <laughs> Hai, jangan buka aib kawan-kawan. lah kesianlah sikit. Aduh mak. Okey, um, kita pun dah dah hujung-hujung ni. Tapi kita boleh tambah sikit eh producer. Tambah sikit eh. Okey. Tambah sikit um, kita buat rakaman hari Kamis. Kamis ni dan seba rakaman ni dibuat sejurus selepas tamatnya undian PLFA. Um, ada perubahan sikit lah. aku nak share sikit lah. ada perubahan sikit untuk saingan PLFA musim ni um, akan ada 16 pasukan macam tahun lepas cuma perubahan dia ialah pada pusingan pertama tiada aksi timbal balik ke tahun lepas pun eh. macam ni FA ha uh, tahun tahun lepas tak silap saya FA uh, first round ada timbal ada lagi. Ada, ada ada tim yang ada game first round tak silap saya sebab uh, first round kita akan jumpa tim M3 ya yeah. Uh, tapi ada timbal balik pula, ya, tu tak, tak, ada. tak, tak ada, ada awal eh? mungkin tak aa, ada uh, awal, -awal tu maknanya tak adalah aku salah lah tu mungkin aku dah terlupa lah, banyak benda cuma yang tak best dia sebab kita start terus round of 16 Ya yeah, betul ha, Itu yang tak menarik Dia dah tak ada macam kelayakan tu kan mm. Okay so maafkan aku tak ada perubahan format So first round iaitu round pusingan 16 terbaik ni Hanya ada satu leg maknanya tiada timbal balik Hanya ada satu perlawanan Kalau kau kalah kau tersingkir Kalau kau seri kita main sampai ada yang menang Tak kisahlah main penalti ke main lanting duit ke Lepas tu tak kisah janji ada pemenang Kemudian daripada pusingan 16 tebal itu kita mari ke suku akhir baru ada timbal balik. Timbal balik ni maknanya apa? Maknanya ada first leg dan second leg. So kedua-dua pasukan akan main home dan away. Uh, begitu juga dengan separuh akhir dan kemudian final. Final venue ni masih belum ditetapkan uh, berdasarkan undian tadi yang aku tengok MFL akan putuskan. Um, walaupun aku rasa ada dua stadium je yang jadi ia akan jadi calon final nanti tapi itu kita biarkan dulu. Kita ke undian tersebut um, So keduduk. undian tu dibuat dia ada top seat dengan lower seat. So top seat ni daripada saingan Liga Super kedudukan pertama sampai ke-8 semua masuk top seat. Yang lower seat ni yang lain-lain lah. Ada juga pasukan daripada M3. So kita tengok undian. Aaa, JDT akan berdepan Kementerian Dalam Negeri. Kemudian... Asal-asal kau asyik ketawa eh. Aku dah cakap 10 kali pun kau ketawa lagi. Kemudian... <escaping> Kementerian dalam negeri tu KDN iaitu Kelantan Darul Naim FC okey um penjenamaan semula pasukan tahun lepas dia Kelantan United kalau yang ada yang tak tahulah so JDT lawan Kementerian dalam negeri kemudian perlawanan kedua PDRM akan berdepan Malaysian University uh, Kedah akan berdepan Bukit Tambun so Malaysian University ni dan Bukit Tambun adalah pasukan M3, M3. ataupun tahun ni dikenali sebagai um, Liga A1 A1 ke A1 ke ah hmm. uh, apa you guys yes <laughs> Kemudian Pahang berdepan Pinang di Temerluh lah kot kan. Um, itu di bracket kiri. Bracket kanan, kita ada Selangor berdepan Negeri Sembilan. Aku rasa ni antara match yang, yang menarik lah kot. Yang kena tengok lah, Dabi katanya. Uh, kita ada KL City lawan Kuching City. Kemudian Sabah lawan KL Rovers. KL Rovers satu lagi pasukan daripada uh, Liga A1. A1. Dan akhir sekali Terengganu versus Perak. Sebelum kita nak cakap benda lain, kita pergi dulu pasal Perak ni dululah. Sebab aku dah nampak satu posting tadi al Sajang buat. Uh, mungkin admin berseluruh. Admin siapa? Jad tu kan? Jad. Wajar uh. betul lah dia. Alah dia cakap apa? Mungkin admin berseluruh. Ha. Kalau kita menang lawan Selangor, kita book tiket final terus. Macam okay, tu lah lebih kurang. Tapi tu reality kan? Oh reality. <laughs> aku nampaklah satu komen. Hmm. Dia, dia tak tahulah. TBG super fan. Ha. Oh. Dia cakap oh, iya ya ke? Page penyokong Perak tu. Mungkinlah. Hmm. Ya ke? Jobonya macam tu lah macam yeah. bila kau baca aku pula macam biarlah kita orang nak jobo bukan kacau pegang Perak. Hmm. <laughs> tu lah susah nak menelur Terengganu. <laughs> so Terengganu lawan Perak ni Jad. Kau rasa Perak boleh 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 buat kejutan ke ni? Uh, kalau kita tengok yang atas ni home kan. Ya, yeah, atas home. So tetap main dekat Terengganu tetap 3-1 tu. <laughs> <laughs> Okey, tiga satu lah kot. Uh, Selangor NSFC ni je. Okey, aku nak tanya kau pasal Selangor NSFC. Yang menariknya perlawanan ni, um, kita akan berdepan JDT minggu ni, kemudian kita akan berdepan Selangor. Kemudian kita ada international break. Uh, untuk aksi Malaysia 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 uh, kelayakan, kelayakan Piala, Piala Dunia Piala. dan Piala Asia. So sebaik je perlawanan tu tamat, Uh, habis the International Week tu kita akan berdepan Selangor semula NSFC akan berdepan okay. Selangor semula Jam, back to back matches lawan Selangor ni uh, ada benefit ke tak ada? Uh, ada Apa benefit dia Jam? Benefit dia ialah aku dah tahu lah apa yang dia nak buat apa yang dia tak nak buat Okay Tapi aku sebenarnya lebih concern pada sebab kita ada sejarah eh uh, uh, tak nak menang sebab tak sebab tak ada bajet untuk banyak perlawanan. Aku tak nak benda tu berlaku lagi. Kan? Sengaja kalah FA sebab bajet kita hanya untuk main liga saja. Sengaja, sengaja kalah tanah kalah Malaysia. Sengaja tak nak naik top 3 untuk elakkan pergi Asia. Maksudnya liga macam tu lah. Maksudnya tu lah. Aku tak nak benda tu berlaku lagi. Main macam biasa. Kita main mesti nak menang. Ya. Itu aku itu aku punya concern lebih. Jangan ya, pandang aku panas nice tu. Aku nervous kau pandang aku. Panas <laughs> nice tu. Hmm. Eh, masa aku menjadi dululah. Sebab dulu-dulu ada banyaklah kita dengar cerita macam tu. Aa, Aa. Kita tak cakap benda ni betul. Aa, kita dengar cerita dia jadi. Dengar cerita sengaja tak menang sebab bajet untuk main hanya main liga saja. Um, kalau kalau kita layak lagi main ada tambahan game Piala Malaysia atau Piala FA. Jadi bebek kita kalah. Hmm. Jadi kalau ada sebelum ni aku pun ada nampak yang komen-komen yang cakap mungkin Altrajang tidak akan selantang dulu apa semua. Tidak, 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 tidak. Kami akan masih meneruskan kerja kami, masih mengkritik bila perlu, masih memuji bila wajar. Percayalah, kami tidak mudah dibeli. Pada harga murah. <laughs> harga okey, okey. <laughs> kita kita selotoklah. Benda boleh bincang. <laughs> kan kalau perlu sokong Perah kita sokong <laughs> Perah adalah pasukan yang bagus ah <laughs> <laughs> uh, okeylah itu je um, sekali lagi aku nak cakap maaf atas episod lepas yang gagal dikeluarkan so episod 13 a ni harapnya lebih lebih okey kita buat panjang sikit untuk uh, payung balik uh, episod hmm. lepas yang gagal kita upload um, rasanya itu saja sekali lagi aku nak ingat, nak ingatkan aku rasa bila tengok background ni pun kau orang tahu kita kami Al masih berada di Football Fanatics. Terima kasih Football Fanatics masih tidak jemu-jemu uh, menaja lokasi untuk kami buat rakaman, menaja kopi yang bermaruah. Kafeinism. Uh, makanan pun sedap. Tadi Ijad makan smash burger. Kena try. Mantap. Abang Tom kita ada makan pizza tadi, ngam juga. So, Aiman makan tacos. Aiman makan tacos. Ngam. So boleh datang boleh try Football Fanatics di Seremban 2 um, Jual baju juga eh, sini kan boleh beli Jadi Jangan lupa Sekali lagi aku seru aku minta kepada penyokong uh, yang, yang, masih tengok podcast ni jangan lupa like Video ni, share video ni, subscribe channel kami di YouTube uh, Boleh follow kami juga di semua media sosial TikTok, Twitter, X, Facebook, Instagram dan Itu je lah, empat je lah jangan lupa share podcast ni. Boleh kalau tak sempat tengok di YouTube boleh dengar di Spotify juga. So turun stadium. Turun stadium. Turun stadium. Um, kalau boleh aku tak nak nampak lagi tak nak nampak mesej-mesej yang -mesej. minta link minta link minta link. Okey kalau ada urusan yang tak dapat turun ke stadium dapatkan tengok perlawanan tu daripada suka. <laughs> kita boleh langgan suka daripada uh, penyiar rasmi uh, <laughs> hanya semudah ringgit. satu game <laughs> sebab penyiar rasmi akan akan tunjukkan semua perlawanan secara langsung okey kalau bukan kita yang support bola sepak Malaysia tak ada orang lain nak support kalau tak ada orang lain nak support bola kita tak akan ke mana so itu saja jumpa dalam episod ke-14 insyaallah assalamualaikum